Saludos a todos. Yes, silver by now. Oh, dapat. That's a 12 candy. Okay. 3 star juga. 2085 pun 3 star. Shiny! Shiny Sneasel! Yeah! Oh, cantik! Oh, I got Shiny Sneasel! Yes! 1595 lagi tu! Wow! No, I'm bad IV. Takpelah. Wow, lah. Kota. Let's go.
两个人有能力哦，真是，饿死了，多餐具。Tapi dua-dua yang lain 15. Dah dapat 100%? 100% berapa? 216. Dah dapat 216. Tak, kalau ikan kau level G. Ya. Ikan aku level G. First week tak ada 90%. Second week 100%. Okay. Yang main ikan aku nak dapat 1. Bertuan pun susah. Sekarang, main ikan aku kat mana tu? Louis Evo. Sí.
Okay.